untuk take over Palestine, but tak apalah. Kita cukuplah kita done our part. I have a lot to say about this, but I cannot freely talk about it because setengah orang akan faham lain and setengah orang akan faham lain. Faham tak? Kak Yana? Siapa Kak Yana? Tak kenal lah Kak Yana. Oh nah, macam Perdana Menteri lah. Okay guys, Meerqeen masuk guys. Okay, this is the time yang korang been waiting for. Say hello to Meerqeen. Meerqeen is here. Meerqeen masuk. Hey. Apa? Tanya mana Yuan. Apa dia? Semua budak-budak ni semua tanya mana Meerqeen, mana Meerqeen. I macam Meerqeen hilang. Meerqeen tak ada. Meerqeen bawa diri. Bawa diri dia. Bawa diri Meerqeen. Kasih hati. Tak peminat awak lagi muda ini. Sekejap, I punya rambut, I bawa lepas solat kan. So rambut I macam basah sikit depan. Tak apa. Ini dah cantik. Reminds me of someone. Apa? Siapa dia tu? Lee Dong Wook. Kan rambut dia macam tu. Apa? Lee Dong Wook. Apa tu? Dude, it's Korean actor. Rambut. I punya rambut ni lah basah depan. Apa kalau rambut dia setan? Tak ada. Rambut I memang macam ni kan? Kalau rambut tak nak ngaku. Rambut I memang ada ni kan? Kan? Okay. Kat rumah. How are you? Good. How are you? Bapak lah. Lama saya tak jumpa you. Ya, yeah, doh. Lama gila ni. Macam picang kat ni. Eh, tak shoot kan? Tak. I kat rumah. Shoot apa kat rumah? Tak. Eh, tak ada shoot ke? Limit dah habis? Belum. Masa? Tak tahu. Tengah tunggulah. How's life? You know me. Shit got complicated tu. Sekejap. For my side. Things got complicated. Sekejap. Why? Ada orang call dia. Apa dia? Ada orang call ke? Ada orang call tak, lah. I off ni lah wifi. Oh, faham. So, how's life tu? Things got complicated on my side. Yeah. I have a lot of things to handle some more. Wah, lepas serai ni macam ni kan? Eh? What the... I nak text you. I nak macam, you know, catch up and all that shit. But tu lah, you macam text patah, lepas tu kau hilang. Lah, you nak I buat apa? Oh yeah, the topic that we talking about pun macam kan? Tak, kan kita dah cerai. So apa lagi, awak dah ada cerita lain, dah ada suami lain. Sekejap. Tak nak letak phone kat ni sekejap. Eh, ada dua. Ya, better. Jangan jatuh, please. Jatuh. Ana. Saya macam pendek. Hah? Saya pendek dulu sekarang. Okay lah, saya pun nak sama macam you lah. Sama lah. Tak lama. Melayu cakap biru. Ingatkan Yuna punya IG lag tadi. Labut lagi. Weh, you don't have gatal tu. Yuna punya lah. Yuna mana bayar bil? Sekejap. Dah rambut ayam macam ni kan daripada dulu. You mengarut. Tak. No. Yelah.
light gila. Apa? This time rambut you light color. It's like brownish, but it's not brown, but it's not black. It's like dark brown, but I cannot tell. It's like that, you know. Tak adalah. Eh, tak kala lah. Memang natural. I rasa rambut you dah rosak. Pahal pula. Banyak photoshoot kan? Ya. Yeah. Tak adalah, saja je kacau. Jom kita tanya, jawab soalan. Jawabkanlah. Rindu orang kena. Kita ada orang kena. Biasa masuk air zaman you know dulu. Nanti ada orang kena cinta dua, okey? Mana ada? Dalam mimpi korang. Jahat. Baik. InsyaAllah, insyaAllah. Kalau ada, insyaAllah. What's y'all punya next jobs? Jawab mungkin. Yuna banyak job. Ish, tak adalah. Tiga je upcoming drama. I mean, dua je. Tak adalah, banyak-banyak. Betul kan? Saya. Apa? Saya buat Vida. Vida C, lepas tu buat Mak Cool. You tak berlakon lagi ni next drama. Aish dengan Aish apa Aish tu cerita apa? Short film. Drama lah. Oh drama. Tak shoot. Ha? PKP? Ha. Okay. Jom, asal saya tengok Haziq dekat PD. Saya tak tahu. Dia shoot kat sana ke? Mana dia tahu? Eh, The Mate dah habis belum? Belum kan? Tak ada. Why? Tak ada, saya tengok. Eh, tak. Macam, eh. Faham? Kau masih bosan kan? Sebab tu kau invite aku kan? Saya tak bosan pun. Cumanya aja macam I don't know what to do. So I just live. And then dah lama gila I tak live. I tak borak dengan Meerqeen, aka Meme, aka Muhammad Syamil Syaukin. So macam okay lah. Live together. So it's like tak salah pun kan. Dah pergi buat live. Sorry kacau guys. Sorry guys. Tak apalah. I pun nak end. Phone I nak mampus. Okay bye. Bye guys.